Terima kasih karena memilih channel ini. Sebelum kita mulakan video ini, sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share, dan subscribe, dan aktifkan butang lonceng Anda agar Anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Dan tinggalkan komen Anda karena komen Anda amatlah dihargai. Terima kasih. Keputusan UMNO menggugurkan Tajuddin Abdul Rahman daripada Majelis Kerja Tertinggi UMNO disebabkan sikap pemimpin itu mengkritik parti. Presiden UMNO, Ahmad Zahid Hamidi bagaimanapun, tidak menyatakan secara jelas punca utama pengguguran itu, sebaliknya meminta Tajuddin menjelaskannya sendiri. Kena tanya beliau sendiri, apa kenyataan beliau telah buat, apakah bahan-bahan ucapan beliau atau ceramah atau bahan-bahan yang telah beliau nyatakan dalam mesyuarat tertutup, tanya beliau sendiri, katanya kepada pemberita. Semalam, Duta Besar Malaysia ke Indonesia itu digugurkan daripada MKT UMNO. Pengguguran Tajuddin daripada MKT terbongkar menerusi surat tular di media sosial yang dilihat Free Malaysian Today.